Kabut buang. Kabut buang. Tengok ni. Ini buka ni. Kakak tengok ni. Hei. Kakak tengok sini. Yang ni buang. Dia mengotak dah kepala kakak. Duk. Sama dia lah. Ha? Kakak dekat ni. Ha? Dua bawah. Oh. Alah gede-gede kejap. Kakak yang buka dia. Kakak yang buka dia. Tak mau. Ambil. Butir ibu kakak. Butir ibu kakak. Sini. Pucing ni lah. Dua bawah. Kabak burung ni. Wih. Tahu. Kita. Nak dah. Tidur. Malam. Kakak nak ni. Kakak biar. Kak ambil dah. Dua bawah ni. Biar. Okey, kakak ambil butir kakak. Butir ibu kakak. Tengok ni. Kabak burung ni. Ni kabak burung. Kabak burung ni. Kabak burung. Buat mana ni? Hai, ni. Butir tangan kakak. Butir tangan. Angkat tinggi. Angkat tinggi, butir tangan kakak. Tutup kepala, tangan. Butir tangan kakak. Lepas tu angkat tinggi, angkat tangan. Pandai. Alah. Ni dah kaki burung ni. Biar. Tadi biar burung. Lagi negara burung. Budak dua bawah. Tengok sini. Ni. Ni tengok sini, tengok kakak sana sini. Ni burung ni. Sekali. Burung dengan kakak. Tak kakak nak. Dah. Tu kakak. So, kakak nak ngepip. Alah, komen-nome. Abah, buat. Boleh logong kucing. Hai, ni. Pandai. Oi, kerja. Ni. Tak nak biaknya. Kakak, burung gubu-gubu. Kakak. Tengok ni. Kakak, boy. Mana burung? Tinggal. Kakak tinggal. Kak, tinggal. Mandi tinggal. Tidur pakai awan ni. Ikut! Lagi! Tadi? Tipa. Butir tangan kakak. Lagi biok. Dah. Lagi biok ni. Main dua ni. Lagi biok. Betul ke tak payah bayar hutang? Terima kasih. Lagi teksin. Dia planning apa? Lama dah ni. Tak jangan pergi dalam pasar pagi kan. Saya nak cerita lah untuk kakak. Cikgu. Apa?